Alwa Shanti!
Mumandata. Waita, Walshnar. Walshnar. Ah, Dinsai Hassan. Balsai Uyikala. Hart. Nassan. Tigri. Uguamba. Mu salwa padawaida. Uhaita. Dinsai. Nay. Nay. Jassa. Ujassa da. Hassan. Ashai Baja. Uguifas wasnas pavi. Upavi Takkar. Upavi. Nice. Thank you.
Guarpati, faran habandata, kubalsan guar habanda magata, ulaukawal waida walkwaswang, haiwa si bargwa shayu, tushidaha magata.
one. Salwa Sadar, Takkar. Malilanga Pakwam.